Anak-anak sekalian, sihat ke? Eh, mana semua orang? Muka ada, kamera buka. Ah, ada pun Ami, Aira semua. Alhamdulillah. Very good. Hello, Aimi. Hai, Samira. Sihat. Good, good, good. Okay, jadi sementara kita tunggu kawan-kawan kita yang lain. Muat turun dulu nota kita. Alia, sesihat sahaja. Alhamdulillah. Kalau tak sihat, saya tak masuk tau. Saya suruh orang lain ganti. Okay. Hai, Auni. Ada buat Auni. Saya cari mana Auni. Patut Auni ada ni. Okay. Hai, Nurin. Nampak. Okay. Siapa DCC Tawau ni? Okay. Hai, Suri. Hello. Waalaikumsalam. Okay. Yes, yes. Very good. Sudah download. Okay. Jadi, ada yang tanya, sir, mana nak dapat? Hai, Harif. Mana nak dapat nota? Okay, nota awak boleh download dekat app. Okay, app awak. Awak buka app dekat yang tempat awak, apa nama, tempat awak tekan untuk masuk kelas. Dekat atas tu ataupun dekat bawah tu, dia ada download notes. Okay, hi Ari. Of course I miss you. Nama saya bukan Amira. Nama saya Amirul. Okay, hi Amirul. Okay, alright. Oh, sekejap. Okay, so kalau macam tu, sebab ramai yang macam nama ni tak ni. Okay, saya bagi awak 10 saat, boleh? Okay, saya bagi awak 10 saat untuk awak tukar nama awak. Okay, so cepat. Tukar nama sekarang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Macam mana nak tukar? Alamak, tak apalah. Sampai tak boleh tukar, tak apalah. It's okay lah. Tak apalah, saya panggil je. Kalau saya salah panggil, awak cakap, sir, bukan nama saya yang itu, okay? Alright, okay. Jadi, buat turun dulu latihan kita. Okay, siapa-siapa yang baru? Hai, Sofia. Okay, Adli ni apa? Ayah awak, ya? Hai, Husni. Ya, nampak nama awak, Husni Ibrahim. Okay, ayah awak. Alright, okay. So, apa kita cakap? Hello, Syafika. Hai, Faiz. Dahlah, saya dah lama dengan saya. Betul, Marisa. Marisa Izara memang dah lama. Betul kan? Daripada awal tahun lagi. Alright, okay. Jadi, muat turun dulu. Nama awak Alia. Okay, nanti saya ingat. Saya cuba ingat sebab kita ada ramai hari ni. Kita ada berapa dia? Kita ada 120 orang lah. Okay. Alright, okay. Kejap. Kita tunggu kawan-kawan kita yang lain. Lepas tu kita akan mulakan kelas kita. Okay. So, kita bagi lagi dalam 2 minit. Jadi, siapa-siapa yang nak pergi ambil air, nak ambil bantal. Tapi jangan tidur. Okay. Nak ambil kertas, nak ambil pen, nak sembahyang. Oh, sembahyang sempat ke 2 minit? Sempat ke nak sembahyang 2 minit ni? Tak sempat. Nak ambil CD game, janganlah ambil CD game. Kita nak fokus dalam kelas Ari Rohaidi. Ah, okay. Alright, jadi siapa-siapa nak ambil kucing dia, pergi. Okay, nama awak bukan Danny, jadi nama awak apa? Tak malah lah. Saya nak tukar nama, boleh tak? Okay, saya bagi awak tukar nama ya. Al-Afif. Alright, okay. Okay, jadi, awak boleh tukar nama. Okay, nanti nak start kelas, saya tutup balik tau. Okay, so sekarang ni awak boleh tukar nama awak. Kat mana nak tukar? Awak pergi dekat setting. Okay, tukar. Nah, dekat setting. Awak pergi tekan dekat setting. Tukar nama awak. Stop. Okay? Macam nak tukar? Tekan dekat setting. Tapi jangan nama pelik-pelik tau. Jangan cute girls underscore tu. I don't want. I want your name. Okay? Hashim. Okay, Hashim. Siapa-siapa yang tak reti tukar, tak payah. Tak payah tukar. Okay. Alright. Okay. Saat kita habis pukul rapat. Okay. Jadi, untuk kelas percuma kita hari ini ataupun nama dia ilmu free. Okay. Kita ada 1 jam. Hello, Firas. Mestilah ingat Firas. Okay. 1 jam. Daripada pukul 5 sampai pukul 6 petang. Okay. So, boleh tak kita nak mulakan sikit lagi? Boleh. Sudahkah kita bersedia? Hai, Faizal. Waalaikumsalam, Aisyah. Sudah bersedia semua? Sudah ada kelengkapan semua? Sudah. Very good kan, Dijah. Bagus. Sudah. Okay. Nama saya bukan Faizal. Baik. Nama awak apa? It's okay. Tak apa. Nama awak bukan Ami. Okay, Ami. Hai, Amsyah. Waalaikumsalam. Alright. Okay. So, bolehlah kita mulakan ya? Saya nak tukar background. Tak payah. Okay. Saya tutup awak punya ni. Okay, rename ni. Okay.
Jom kita mulakan kelas kita, boleh? Okey. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang saya ucapkan kepada semua anak-anak saya yang saya kasihi sekalian. Okey. Jadi, sekiranya ini adalah kali pertama kita bertentang mata, kita bersatu hati dan jiwa dan anak-anak saya yang dah lama dengan saya, I miss you. Okey, jadi nama saya ialah Cikgu Daniel. Okey, awak boleh panggil Cikgu Daniel dan saya akan mengajar awak bahasa Melayu untuk darjah 5. Tapi betul ke darjah 5? Awak ni dah macam form 3. Betul ke Raja Zuyin? Awak ni darjah 5. Bukan. Bukan darjah 5. Ingat ajar sains bukan Syahidan. Saya tak ajar sains, saya tak reti nak ajar sains. Betul ke Firas? Kita darjah 5? Betul. Ada yang darjah 4. It's okay. Tak apa. Sebab kelas percuma kan. Jadi no problem. Alright. Okay. Jom kita mulakan kelas kita. Okay. Jadi untuk ilmu free. Okay. Sebelum tu saya nak ucapkan selamat datang kepada semua dalam kelas ilmu free kita. Alright. Jadi ilmu free untuk bahasa Melayu hari. Jadi kita nak tengok apa? Kita nak tengok salah satu tajuk yang selalu kita macam confused lah. Macam, yang ini ke? Yang itu ke? Okay. Jadi hari ini dengan ilmu free bersama Cikgu Daniel, kita akan tengok satu tajuk yang kita berikan nama. Tajuknya wacana, bukan wacana. Tetapi tajuknya ialah hukum DM. Siapa pernah dengar hukum DM? Cakap. Siapa pernah dengar hukum DM? Saya. Pernah tak dengar hukum DM? Ada yang tak pernah dengar? Okey, ada. Okey, siapa-siapa yang dah biasa dengan saya, awak tahu kan hukum DM kan? Kan? Sebab sebelum kita habis kelas, betul tak? Dalam 2 minggu terakhir sebelum kita habis kelas, kita ada belajar hukum DM kan? Alright, jadi tak apa. Yang tak pernah, tidak mengapa. Jadi hari ini kita dengar apa itu hukum DM. Hukum beriman dengan Allah, saya tahu. Okey, alright. Okey. Jadi, jom kita tengok, okay? Apa itu hukum DM. Okay? So, dalam bahasa Melayu, kita ada satu peraturan. Okay? Satu peraturan. Saya tolong lower hand siapa yang raise hand. Kenapa Aisyah? Tak apa kalau saya okay je, dia pernah raise hand. Sebab awak boleh tengok saya dekat satu lagi, apa nama? Satu lagi window. Okay, awak scroll sampai nampak saya dalam satu highlight. Okay? Alright, jadi dalam bahasa Melayu, kita ada satu peraturan yang dinamakan sebagai hukum DM. Ada yang kata, sir, hukum BM ke? Bukan BM bahasa Melayu, tetapi DM. Kan? Ni. Cuba lihat. Hukum DM. Okay, hukum DM. Jadi apa tu hukum DM? Hukum DM. Cuba awak tengok bawah sikit. Okay. Jadi hukum DM. DM tu menda. Okay, Dania tanya. DM tu menda se. Okay. So, DM itu ialah bukan direct message ya. Tetapi D itu untuk adalah untuk diterang. Dan M itu ialah untuk menerang. Jadi apa benda hukum DM ni sebenarnya? Hukum DM ataupun peraturan DM ini ialah satu peraturan tata bahasa. Di mana, macam mana dia bagi tahu kita macam mana kita nak susun perkataan. Okey, boleh tak ada masalah Aira? Boleh saja nak panggil cikgu, boleh nak panggil sir, boleh terpulang kepada awak. Okey, so dia adalah peraturan macam mana kita nak susun perkataan kita. Alright. Alright. Okay. Jadi dalam hukum DM ni apa yang dia nak terangkan? Okay. Jadi hukum DM ini kalau kita tahu ataupun kalau kita nak tahu, okay, dia mesti berkaitan dengan frasa ni. Frasa. Jadi siapa tahu apa tu frasa? Siapa pernah dengar nama frasa? Ada siapa-siapa pernah dengar nama frasa? Sebab awak dah jelima kan? Kidamnya pernah. Okay, very good. Okay, jadi siapa-siapa yang tahu frasa atau apa? Ataupun in English, we call it phrase. Phrase. Okay, jadi frasa atau apa? Frasa tu atau nama lain dia ialah apa? Nama lain dia ialah kita panggil sebagai rangkai kata. Okay, rangkai kata. Bukan rangka tulang tetapi rangkai kata. Jadi rangkai kata ni apa? Rangkai kata ialah perkataan yang lebih daripada satu dalam satu-satu ayat. Macam tu. Okey, contoh satu contoh apa tu frasa? Saya nak tanya awak. Kalau ayam. Okey, ni saya cakap ayam ya. Ayam ada berapa perkataan
untuk dalam ayam. Bukan huruf. Bukan huruf. Kalau huruf ada empat. A, Y, A, M. Ayam. Tapi berapa perkataan dalam ayam? Satulah. Kan? Ayam. Satu sahaja. Okay. Satu perkataan ayam. Jadi kalau kita nak jadikan ayam tu satu perkataan sebagai frasa, kita letaklah di belakangnya ada satu lagi perkataan. Contoh, apa yang kita boleh letak di belakang ayam untuk jadikan dia frasa? Yes, ayam jantan. Very good. Lagi apa? Ayam, ayam betina. Lagi? Ayam, ayam goreng. Very good. Lagi apa? Ayam hutan, ayam busu, ayam kampung, ayam besar. Yes, ayam yang mati. Ayam bertelur, ayam bakar, ayam terbang. Very good. Okay. Jadi sekarang kita nampak tak apa beza antara perkataan dengan frasa? Nampak tak perkataan? Nampak tak beza dia sekarang? Nampak tak? Ayam gunting. Ya, ayam sedapnya ayam gunting. Okay. So, nampak tak? Saya nak tanya awak. Nampak tak perbezaan ataupun faham dah perbezaan antara perkataan dengan frasa? Faham ya? Okay, very good. Okay, jadi bila kita dah faham, kan? Bila kita dah faham apa tu frasa, jadi kita kena tahu macam mana kita nak susun perkataan-perkataan dalam frasa untuk memaksudkan apa yang kita nak sampaikan. Ataupun untuk maksud dia betul-betul apa yang kita maksudkan. Macam contoh, kalau saya cakap dengan awak, eh, tengok tu jantan ayam. Betul tak saya cakap macam tu? Eh, tengok tu jantan ayam. Betul ke? Betul tak apa yang saya cakap tu? Jantan ayam. Salah. Sebab apa? Sebab kita tahu itu tidak menepati hukum DM ini. Yes. Okay. Yeah. Anak ayam. Jantan tu ayam, bukan? Ayam tu jantan. Okay. Jadi, so hari ni kita nak belajar macam tu. Macam mana kita nak susun? Okay, macam mana kita nak susun yang mana kena datang dulu, yang mana datang kemudian. Okay? Alright. Okay, so untuk rangkai kata, okay, biasanya untuk hukum DM, okay, kita ingat, hukum DM ni hanya untuk frasa nama sahaja yang melibatkan kata nama. Okay, saya nak tanya awak, kalau ayam, ayam tu kata apa? Kata nama, kata kerja, kata adjektif atau kata sifat. Yang mana satu? Kata nama. Very good. Okay. Kalau berlari. Berlari kata nama, kata kerja, kata sifat. Kata kerja. Bagus. Kalau bijak. Bijak apa? Bijak kata, kata sifat. Very good. Okay. Jadi hari ini kita tak nak tengok kata kerja. Kita tak nak tengok kata sifat. Kita nak tengok kata nama sahaja. Kata-kata mu hanya mimpi pun kita tak nak tengok. Okay? Alright, okay. Jadi kita tengok. Yeah. Okay, apa contoh? Yeah. Apa contoh perkataan-perkataan ataupun frasa-frasa nama, okay, frasa-frasa nama yang yang ada hukum DM ni? Sebenarnya, semua frasa nama mesti ada hukum DM. Kita tengok satu. Okay, contoh. Okay, so yang pertama, perkataan yang pertama, katakanlah kalau kita ada dua perkataan, ya. Kalau kita ada dua perkataan dalam satu frasa nama, okay. So, yang depan, okay, yang depan mesti perkataan yang diterangkan. Jadi, dia perkataan ini akan diterangkan oleh apa? Akan diterangkan oleh perkataan yang kedua yang menerangkan. Nah, sebab tu namanya diterangkan. M tu apa? Makan. Bukan makan. M tu apa? Siapa tahu? M tu apa? Ni. Apa saya tulis? Yes, menerang. Very good. Jadi, bila dia ada dua perkataan, perkataan pertama mesti diterangkan oleh perkataan yang kedua. Okay. Alright. Okay, jom kita tengok. Okay, so bila kita cakap orang. Okay, bila kita cakap tentang orang. Orang ni boleh jadi macam-macam, betul tak? Kan, siapa yang setuju orang ni ada macam-macam, macam-macam jenis ke, macam-macam bentuk ke? Ya, kita setuju kan, orang ni ada macam-macam jenis, macam-macam bentuk. Jadi macam mana kita nak terangkan orang ni? Jadi kita terangkan orang ni dengan satu lagi perkataan kata nama yang menerangkan dia, kan? Jadi kalau orang kita ada apa? Orang
lelaki. Ah, okey, kalau kita ambil satu lagi. Ah, orang. Orang, orang apa? Orang perempuan. Ah, very good. Orang yang cantik. Orang yang cantik adalah itu kata sifat. Yang cantik itu kata sifat. Okey, kita nak kata nama je dulu. Boleh? Orang lain. Orang laut. Very good. Okey, apa lagi jenis orang yang awak tahu? Orang gila, orang laut, orang hutan. Nah, itu namalah. Orang hutan. Lagi apa lagi? Orang duyung, orang nelayan, orang pandai. Pandai adalah kata sifat, bukan kata nama. Okey, orang asli, anak orang. Orange. Orange. Orange bukan orang tau. Awak ni. Okay. Dan macam-macam lagi kan. Orang minyak, betul Izzah pandai. Orang putih, orang mati. Dan macam-macam lagi lah. Okay. So sekarang awak tahu kan, ada dua perkataan dan dua-dua perkataan tu mesti diterangkan dan menerangkan. Okay. Orang gaji, ya, betul. Orang Islam, orang Cina. Very good. Orang-orang. Okay. Cukup, cukup pasal orang. Okay. Cuba kita tengok perkataan lain. Selain daripada orang, apa lagi kita boleh gunakan perkataan untuk hukum dia? Okay. Kita ambil apa? Kelapa pula. So kita ada dua jenis kelapa kat sini. Jadi macam mana sekarang ni, bila saya cakap awak kan, bila saya cakap dengan awak, kita ambil Amira lah. Amira, Amira, tolong beli kelapa boleh? Betul awak tanya, mesti Amira dalam kepala, alah, saya ni nak kelapa apa? Kelapa sawit ke? Kelapa muda ke? Kelapa tua ke? Kelapa laut ke? Kelapa, kan ada banyak kan? Ada banyak jenis kelapa. Jadi untuk kita tahu secara spesifik, secara khusus, jadi kita kan tahu kelapa tu kelapa apa. Kelapa blended, betul. Coconut shake. Coconut shake pun kelapa juga kan. Okay. Jadi kita ada banyak-banyak jenis kelapa. Okay. Jadi kalau yang saya tunjuk dekat awak sini, okay, kita ada kelapa. Okay. Kelapa ini diterangkan oleh apa? Kelapa ini diterangkan oleh perkataan yang menerangkan dia jadi kelapa sawit. Lepas tu kita ada apa? Kelapa tua. Lepas tu awak ada lagi apa? Kelapa tua. Sorry. Saya baca situ tua. Saya tulis sini laut. Kelapa laut. Bukan kepala. Kelapa. Okay. Apa lagi kelapa yang kita ada? Kelapa ungu. Kelapa ungu. Kita ada kelapa ungu. I never knew that. Okay. So kita ada apa? Kita ada kelapa tua, kelapa muda, kelapa apa? Air kelapa, very good. Kelapa oranye, minyak kelapa. Okay, dan macam-macam lagi kelapa kan? Okay, alright. So itu kelapa. Okay, dia dah macam apa? Dia dah macam tongue twister kan? Awak boleh buat tongue twister tak? Siapa pandai tongue twister? Siapa pandai tongue twister? Ataupun apa tongue twister bahasa Melayu yang awak tahu? Apa tu Sofia tanya? Tongue twister ni adalah perkataan ataupun satu ayat tau. Satu ayat yang boleh belit-belitkan lidah awak. Okay. Macam mana tau? Contoh satu tongue twister dalam bahasa Inggeris yang suka apa tau? Dengar betul-betul ya. How many wood would you chuck if you chuck could chuck wood? okay. So, dalam bahasa Melayu, tongue twister kita ada apa ya? Kita ada kelapa kepala. Kan? Lepas tu kita ada apa lagi? Kuku kaki kakak kukaku. Kuku kaki kakak kukaku. Pernah cuba-cuba. Kuku kaki kakak kukaku. So kalau macam contoh awak nak bercakap tau. Awak nak bercakap dengan sangat-sangat yakin kan. Lepas tu lidah awak tak terbelit-belit. Cuba macam tu. Kuku kaki kakak kukaku. How much wood would you chuck chuck if you chuck could chuck wood. Macam tu lah. Okay. So Firas pun tahu kan, the sixth sheikh. Saya tak boleh sebut yang itu kan. The sixth sheikh, sixth ships, sixth. Macam tu lah. Okay. Alright, dan okay, so kita tengok yang lain pula. Okay, so kita tengok baju. Kita tengok baju pula. Okay, baju. Apa jenis baju yang kita tahu? So sekarang ni kalau saya bagi awak satu perkataan. Okay, perkataan tu baju. Jadi awak kena terangkan baju tersebut. Macam mana kita nak terangkan baju tersebut? So kita gunakan satu lagi kata nama untuk kita terangkan baju tu. Okay, kita ada baju apa? Baju kemeja. Very good. Baju kurung. Baju kebaya. Baju sekolah. Baju batik. Baju tidur. Baju kelawar. Baju Melayu. Dan macam-macam jenis baju kan? Okay. Jadi sekarang ni awak dah faham belum? Macam mana rangkai kata ataupun frasa nama kita terbentuk.
Ha, nampak dah kan? Kan? Jadi perkataan depan diterangkan oleh perkataan yang belakang, betul? Tapi dia ada beberapa lagi. Jelah, kita baru 20 minit. Chill, tenang. Ha, kan? Kita ada lagi. Nanti saya bagi yang confusing sikit untuk awak. Okey. Alright, so kita tengok penulis pula. Okay. So penulis. Kalau penulis ialah perkataan yang diterangkan, jadi dia nak apa, penulis itu diterangkan oleh apa? Kita ada penulis bab buku, penulis skrip, penulis novel, penulis lirik. Very good. Bagus. Jadi awak dah faham. Penulis komik, penulis lagu, penulis surat khabar. Penulis orang. Ada ya penulis orang? Penulis cerita. Bagus, Faiz. Yes. Okay. Dan macam-macam lagi. Okay. Kalau pelukis, kita nak terangkan macam mana? Okey, ada yang tanya, sir, kalau komik tu bukan pelukis ke? Kita lukis komik, lepas tu dia kena ada orang juga yang menuliskan, dia punya dialog-dialog dia kena tulis juga, betul tak? Okey, alright, jadi pelukis kita ada macam-macam. So, tulis sini apa? Pelukis, pelukis potret. Pelukis apa lagi? Pelukis kartun. Okey, pelukis graf, pelukis anime, pelukis komik, pelukis animasi. Bercakap tentang animasi, siapa dah tengok Mekamato? Siapa tengok Mekamato? Ni apa nama ni, tengah cuti sekolah kan? Pergilah tengok, seronok sangat. Saya dah pergi dah. Kan? Siapa yang pergi? Siapa yang dah pergi? Siapa yang pergi, seronok tak? Seronok kan? Okay. Alright. Jadi sebab apa tau? Sebab saya macam seminat tau. Seminat animation semua ni tau. Jadi bila tengok Mekamato tu kan macam bestnya. Ayah tak bagi tengok. It's okay. Tak apa. Episod ke movie? Movie Insyirah. Dia filem. Dia dekat wayang. Okay. Jangan spoil. Tak. Sediam. Tak spoil langsung. Okay. Mahal tak? Oh, dia tengok jugalah pada wayang mana yang awak pergi lah. Kalau macam panggung, bergantung pada panggung awak. Okay, alright. Tunggu keluar TV. Betul, boleh je. Tunggulah. Dia boleh tunggu keluar Netflix ada. Ataupun tunggu dia keluar kat Cartoon Network. Atau TV 3 ke kan. Kejap je, sikit lagi. Alright, okay. Seterusnya. Apa lagi kita ada? Kita ada, okay. So, pelajar. Pelajar, kita ada pula. Pelajar sekolah, very good. Guru, guru sekolah. Pelajar baru, very good. Pelajar, apa lagi? Selain pada pelajar sekolah, pelajar baru, pelajar perempuan, pelajar universiti, very good. Pelajar tua, pelajar pondok, macam-macam. Okay, so kalau guru, guru sekolah, guru bahasa Melayu, guru cemerlang, guru besar, macam-macam kan? Okay, alright, kalau serbuk. Serbuk, serbuk ni ada dua jenis, serbuk. Okay, serbuk apa? So kalau macam dalam Mekamato, dia kata apa? Serbuk? Serbuk koko kan? Serbuk koko. Jadi kita ada serbuk apa di sini? Kita ada serbuk, serbuk perasa, kita ada serbuk perisa. Jadi selain daripada serbuk perasa dan perisa, kita ada apa? Kita ada apa? Kita ada serbuk kayu, very good. Serbuk cili, serbuk milo, serbuk kari, serbuk kunyit, serbuk gula. Tak pernah dengar serbuk gula. Gula halus ada. Serbuk gula tak pernah dengar. Okay. Ya, kurma, maggi, betul. Very good. Okay. Jadi sekarang ini, itu ialah contoh. Itu semua ialah contoh frasa nama di mana okay, perkataan yang pertama okay, diterangkan oleh perkataan yang kedua. Dan kerja perkataan yang kedua ni ialah untuk menerangkan perkataan yang pertama tadi. Very good. Okay. So, dia ada pengecualian. Okay. Siapa yang faham apa tu pengecualian? Terima kasih, Sarah. Okay. Siapa tahu apa maksud pengecualian? Very good, Khadijah. Maksud dia kecuali. Tapi maksud apa? Apa maksud kecuali? Apa maksud kecuali? Beza. Bukan beza. Bukan. Bukan. Kecuali. You tahu apa? Okay. Selain itu. Okay. So, maksud pengecualian ialah ada benda-benda yang dia special. Kan dia special. Dia tak ikut hukum DM tu. Okay, yang tidak mengikuti hukum DM. Okay, jadi apa yang tidak mengikuti hukum DM? Okay, so ada beberapa perkataan yang tidak mengikuti hukum DM. Seperti yang macam contoh. Okay, sebagai contoh kenapa? So kita ada Perdana Menteri. Perkataan itu tau. Perkataan itu. Perdana
menteri. Sepatutnya kalau kita ikut hukum DM, dia akan jadi apa? Dia akan jadi menteri perdana. Macam contoh menteri besar, kan? Kan menteri besar sebab apa? Sebab menteri adalah nama jawatan. Besar itu ialah dia merujuk kepada jawatan menteri tersebut. Kan? Tingkatan dia tak ataupun dia punya tahap dia. Very good Sofia, yes, menteri kanan. Very good. Kena salin ke tak apa Alfie, tak payah salin pun tak apa. Kan kita dengar aje dulu. Okey. Alright, cikgu tengok bola tak? Cikgu tak tengok bola. Menteri tepi. Tak pernah dengar menteri tepi, tapi menteri kanan adalah. Okey. Alright. Jadi, macam contoh ya, Perdana Menteri, okey, dia terbalik. Okey, dia terbalik. Perdana Menteri, perkataan Perdana Menteri ni terbalik. Sebab apa? Sebab sepatutnya okey, yang diterangkan itu sepatutnya menteri, kan? Tetapi yang menerangkan itu sepatutnya perdana. Okey, apa lagi yang tak mengikuti hukum DM ni? Kita ada apa? Timbalan menteri, sepatutnya menteri timbalan. Okey, naib presiden, sepatutnya presiden naib. Okey, ibu pejabat, sepatutnya apa? Pejabat ibu. Guru besar. Okey, kalau Aisyah tengok guru besar. Okey, apa nama jawatan dia? Jawatan dia guru, betul? Kan? Jawatan dia guru. Jadi yang menerangkan guru tersebut ialah apa? Besar tadi, betul. Jadi kalau kita tengok di sini, kan, adakah perdana itu jawatan? Bukan. Kan, perdana bukan jawatan. Jadi apa yang jawatan dia? Jawatan dia ialah menteri. Kan, menteri. Jadi menteri yang mana? Menteri yang perdana. Okey, menteri perdana. Perdana tu maksudnya apa? Perdana tu maksud yang nombor satu. Okey, yang utama macam tu. Okey, selain daripada tu kita ada apa? Macam contoh, pembantu penyelidik. Sepatutnya apa? Sepatutnya penyelidik pembantu. Penolong pengarah, sepatutnya pengarah penolong. Ibu tiri. Okey, very good Arif. So kalau macam ibu tiri. Okey, apakah dia punya bukan jawatan, ibu tu apa? Ibu tu bukan jawatan, ibu tu gelaran, kan? Gelaran, very good, terima kasih. Jadi gelaran dia apa? Gelaran dia ibu. Jadi ibu yang mana? Ibu tiri. Lepas tu selain daripada ibu tiri, kita ada ibu apa? Ibu angkat, very good Hazira. Jadi ibu kandung. Apa lagi ibu yang kita ada? Ibu pejabat, kan? Ibu susuan, ibu sedara dan macam-macam lagi. Okay, alright. Okay, so kita tengok pula. Okay, so sekarang ni itu yang ini yang ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, ada 6 frasa nama yang tidak mengikuti, okay, yang tidak mengikuti hukum DM. Jadi bila orang tanya ke awak, kan? Kita tanya, Cik Ajman nak tanya ni. Nak tanya ni, adakah Perdana Menteri mengikut hukum DM? Awak nak jawab apa? Awak nak jawab apa kalau dia tanya, adakah Perdana Menteri, perkataan Perdana Menteri itu mengikut hukum DM? Very good Hazira. Jawapannya very good Syafiah. Jawapannya tidak. Okey, kenapa? Bila dia tanya, saya nak tanya Alia ke Arik ke, kenapa Perdana Menteri itu tak mengikut hukum DM? Ada tak mana-mana cikgu yang pernah cerita ke awak kenapa Perdana Menteri itu tak mengikut hukum DM? Siapa tahu? Tak pernah, tak tahu. Okey, secerita untuk Perdana Menteri ya. Okey, kerana sebab boleh tukar-tukar perdana, bukan? Okey, kerana Perdana Menteri ini sebab dia terbalik, memang betul dia terbalik. Kenapa dia terbalik? Sebab perkataan Perdana Menteri itu kita serap ataupun kita pinjam 100% daripada bahasa lain, bahasa Sanskrit. Jadi bahasa Sanskrit, hukum DM dia terbalik dengan hukum DM bahasa Melayu. Hukum bahasa Melayu kita ada DM, dalam Sanskrit dia ada MD. Okey, dia ada MD. Macam dalam bahasa Inggeris juga. Hukum dia hukum MD, bukan hukum DM. Okey. Jadi bila kita serap terus daripada very good Arif Hamzah, yes, Prime Minister. Okey. Jadi jawatan dia apa? Jawatan dia ialah minister. Tapi apa yang menerangkan jawatan tersebut? Yang menerangkan jawatan tersebut ialah prime. Sebab tu saya cakap, bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu hukum DM dia terbalik. Okey, kalau bahasa Melayu DM. Kalau bahasa Inggeris tadi apa? M
MD. Very good. Okay. Jadi, berbalik kepada Perdana Menteri tadi. Perdana Menteri adalah serapan daripada bahasa Sanskrit, iaitu Pradana Menteri. Okay. Jadi, itu tak, tak, tak. Apa orang kata? Tak penting pun untuk awak tahu sebenarnya. Okay. Alright. Okay. So, kita tengok. Okay. Bilangan. Okay. So, ada yang selalu tanya, sir, macam mana kita nak macam mana kita nak susun, yang mana datang dulu? Okay, so saya nak tanya ke awak, awak pernah tak tertanya macam mana kita nak susun perkataan kita dalam bahasa Melayu? Ataupun awak macam masa-masa sekolah je awak dah tahu dah, awak dah tahu dah macam okay, kita kena sebut dia punya bilangan dulu, baru penjodoh bilangan, baru kata nama dia. Siapa pernah terfikir? Tak pernah kan? Semua orang tahu je kan? Semua orang tahu je dia punya hukum kan? Ha, pernah tak kalau macam contoh awak ada kawan, awak ada tak kawan yang sebut saya ada kucing ekor dua dengan dua ekor kucing, sama ke tidak? Sama tak? Tak sama kan? Ha, okay. Jadi sebab tu kita kena tahu susunan dia yang betul. Jadi kalau kita cakap saya ada kucing ekor dua, maksudnya apa? Maksudnya kucing itu yang dia ada tu ada dua. Ha, ada dua tail dia kan, ada dua ekor dia. Jadi tak sama dengan maksud kucing dia ada dua. Kan? Ha, tak faham memang pun. Memang kita langsung kita tak faham bila dia nak tanya, bila dia cakap macam tu kan? Yes. Ha, okay. Alright. Yeah, Aisyah nak tanya apa? Kucing tu epic. Okay. Oh, okay. Yang tu tak apa, nanti kita tengok yang tu ya. Okay. Ha, seperti ketiak ular. Ari, ular tak ada ketiak. Dia tak ada tangan pun. Kalau dia tak ada tangan, macam mana dia ada ketiak? Okay. Pelik-pelik lah hari ni. Okay, alright. Jadi, untuk kita bina. Ajar awak. Macam mana kita nak bina perkataan kita guna hukum DM. Okay, so bila kita ada perkataan, kita kena tahu susunan dia. Okay, jadi untuk susunan hukum DM, yang pertama, awak mesti mula dengan bilangan dulu. Okay, awak tak boleh mula dengan benda lain. Mesti mula dengan bilangan. Okay, selepas bilangan kita ada apa? Kita ada penjodoh bilangan. Okay, penjodoh bilangan. Dan nombor tiga, kita ada apa? Kita ada kata nama dia. Very good. Ha, okay. Right, jadi ini adalah susunan dia. Jadi kita kena mulakan dengan nombor dulu. Okay, so kita kata dua. Dua apa? Dua orang. Orang apa? Orang calon. Ha, dua orang lelaki. Dua orang perempuan. Ha, boleh tak kita nak cakap? Boleh tak kita nak cakap macam contoh calon orang dua? Betul ke kalau macam tu kita buat calon orang dua? Salah. Okey, kalau kita nak cakap orang calon dua, boleh tak? Orang calon dua pun salah juga. Boleh tak kita nak cakap orang dua calon? Betul ke orang dua calon? Pun salah juga. Jadi kita kena tahu yang datang pertama adalah apa? Adalah bilangan dia dulu. Okey, ha, siapa nak salin boleh salin. Ha, kita buat pelan-pelan ya. Okey, dua orang pengantin boleh. Boleh, tak ada masalah. Itu dah betul. Kan dua ialah bilangan. Orang ialah kata penjodoh bilangan. Kemudian kita ada kata nama dia, pengantin. Okey, so selepas tu apa lagi kata bilangan? Dua orang asli. Ha, boleh, dua orang kawan. Very good. Okey, tapi bukan setakat dua sahaja tau. Dia ada apa? Dia ada beberapa, sekawan, kedua-dua. Very good, Iman. Yes. Nanti kita ada apa? Kita ada segelintir, semua, ketiga-tiga, segala, para, sepuluh dan juga se. Se ni maksud dia apa? Se ni maksud dia satu. Okay, mana anak-anak, mana anak-anak Kelantan, sir? Mana anak-anak Kelantan, sir? Sir, ha, sir. Ada tak orang-orang Kelantan di sini? Sila ada kan? Okay, jadi orang Kelantan sebut satu apa? So, kan? Okay, inilah sir. Sir maksudnya satu. So, yes. Yeah. So, sir. Macam itulah. Okay. Alright, so. Okay lah, so. Alright, okay. Jadi, okay, sir. Sebelum kita mulakan kita punya latihan, saya ada beberapa benda nak tanya kat awak. Boleh? Boleh ke? Boleh lah kita nak tanya awak.
Boleh. Okay, alright. So, okay, so kita tahu susunan dia kan? Kita dah tahu susunan dia. Okay, so ada beberapa susunan yang saya nak tanya ke awak. Okay, yang nombor satu. Okay, cuba awak pilih yang mana yang betul ya. Antara A dengan B. Okay, saya tanya awak. Okay, antara telur ayam. Okay, oi, belum apa-apa lagi dah pilih A. Sabar, habis. Tak habis lagi. Okay, antara telur ayam dengan ayam telur. Yang mana yang betul? Jeng-jeng. Oh, ramai yang sebut A. Okay, very good. Okay, so jawapan dia yang betulnya ialah... Okay. Cukup sekali jawab-jawab. Okay, so yang betulnya ialah telur ayam betul. Ayam telur pun betul juga. Jadi jawapannya dua-dua pun betul. Ah, ada kata, sir, kenapa dua-dua betul? Okay, so sekarang kita tengok. Okay, ini saya nak explain ke awak kenapa hukum DM tu penting. Okay, bila kita cakap tentang, bila kita cakap tentang telur ayam, kita sekarang, kita sekarang cakap pasal apa? Adakah kita cakap pasal telur atau kita cakap pasal ayam? Ni, telur ayam. Kita cakap tentang apa? Kita bercakap tentang telur. Very good. Kita cakap tentang telur. Dan telur tu siapa yang punya? Ah, telur tu siapa yang punya? Telur tu ayam yang punya. Ya, ataupun yang berasal daripada ayam. Sebab apa? Sebab kita ada banyak jenis telur kan? Betul tak? Kita ada banyak jenis telur kan? Kita ada telur ayam. Lagi kita ada telur apa? Telur itik. Very good. Lagi? Telur angsa. Lagi? Telur penyu. Telur buaya. Telur katak. Lagi apa? Telur cicak. Telur hamster. Bila pula telur hamster ada telur. Okay. Telur burung, telur lipas. Yes. Dan banyak lagi. Okay. So, itu kita bercakap tentang telur. Bila kita cakap, okay, bila kita sebut ayam telur. Okay. Bila kita sebut ayam telur, kita bercakap tentang apa? Adakah kita bercakap tentang ayam? Kita bercakap tentang telur. Kita bercakap tentang ayam. Very good. Jadi, ayam tu jenis apa? Ayam tu jenis yang bertelur. Okay. So, kita ada banyak jenis ayam tau. Okay, siapa yang ada ladang ataupun siapa yang bela ayam? Siapa yang bela ayam kat rumah? Ada tak orang-orang bela ayam atau mak abah dia bela ayam? Ada? Tak ada. Nenek awak. Okay, jadi kalau macam awak tanyalah nenek awak ke, abah awak ke, mak awak ke, ayam tu dia ada beberapa jenis ayam tau. So ayam telur adalah ayam yang mana dia punya tugas dia hari-hari untuk bertelur sahaja. Dia tak boleh disembelih. Okey, dia tak boleh disembelih. Dia tugas dia hanya bertelur sahaja. Okey, dan ada juga jenis ayam daging. Ayam daging tu maksudnya apa? Ayam daging tu maksudnya dia dibesarkan, ayam tersebut dibesarkan untuk disembelih dan dagingnya dijual. Okay. So itu tentang telur ayam dengan ayam telur. Okay. So ada satu lagi soalan kat awak. Okay. Ada satu lagi soalan. Antara ni nombor dua ya. Okay. Antara penghawa dingin. Okay. Penghawa dingin. Okay. Dengan pendingin hawa. Okay, mana yang betul? Okay, ada tanya. So, nombor satu tu jawapan dia apa? Okay, nombor satu jawapan dia A betul, B pun betul. Okay, dua-dua ni betul. Okay, alright. Jadi, untuk nombor dua, yang mana yang betul? Antara A dengan B, penghawa dingin atau pendingin hawa? Ada yang kata, sir, dua-dua betul. No. Dia dah tak ada dua-dua betul. Awak kena pilih salah satu. Tak ada yang dua-dua betul. Okay. Ramai yang jawab A. Jadi jawapan dia bukan A tetapi B. Ni pendingin hawa. Kenapa, sir? Sir, kenapa pendingin hawa? Okay, kerana... Okay, saya nak kena bagi tahu awak dulu. Hawa ni apa? Siapa tahu hawa ni apa? Boleh, go-go, Noha. Hawa tu isteri Adam.
Okay, betul. Itu untuk nama orang lah. Tetapi hawa, ya, hawa dalam dalam pendingin hawa ni ialah, okay, hawa ni maksud dia udara atau angin. Okay, ah, okay, udara atau atau angin. Okay, so kalau okay, eh, tapi ini bukan nama orang, ya. Ah, ya, awak kena ingat, ya. Hawa ni bukan nama orang. Ni hawa yang udara ataupun hawa yang angin. Okey, yang isteri isteri Nabi Adam ataupun ada orang nama Hawa, itu berbeza. Itu maksud dia yang berbeza. Okey. Jadi, hawa yang ini maksud dia udara atau angin. Jadi, ah, pendingin ni maksud apa? Dingin. Dingin ni maksud apa? Apa maksud dingin? Dingin ni maksud sejuk, very good. Ah, kan? Sejuk ataupun dia merendahkan suhu sesuatu. Okay, so kalaulah contoh, kan, kita gantikan hawa ni dengan udara, kita gantikan dingin dengan sejuk, kalau sesebut pengudara sejuk, betul ke? Ataupun pengangin sejuk. Betul tak? Salah, kan? Kenapa Adam ada ha dalam ni? Ah, kan, salah. Kerana apa? Kerana dia pelik. Ah, kerana dia tidak menepati hukum DM. Very good. Ah, okay. Jadi sekarang ini yang kita kena tahu ialah, okay, apa yang perlu datang dulu? Ah, pukul 6 Azhad. Okay. So apa yang perlu datang dulu? Kita perlu datang dulu yang ini. Sejuk ni datang dulu. Penyejuk. Penyejuk yang datang dulu. Sebab apa? Sebab dia kata nama penyejuk. Jadi dia sejukkan apa? Dia sejukkan udara atau sejukkan hawa tadi. Ha, alright. Okay. So, bila nak buat latihan? Okay, nak buat latihan sekarang ni. Boleh ke kita nak buat latihan sekarang? Boleh. Okay, jom kita tengok. Okay, kita ada berapa ni? Kita 7. Okay, kita 7 latihan. Okay, so kita buat sama-sama, ya. Alright, nombor 1. Okay, dia pukul berapa habis? 1 jam sahaja, pukul 6. Ah, ada yang dah siap. Okey, tak apa. Yang dah siap, no problem. Nanti kita tengok awak betul ke tidak. Okey. Alright. Okey. So, nombor 1. Okey, boleh tak saya nak pilih orang untuk membaca? Boleh tak? Okey, kita saya nak minta Harith. Eh, sorry. Firas. Firas Haritha. Mana Firas? Firas? Tak ada. Okey, tak apa. Kita tanya. Tak boleh baca. It's okay. Tak apa. Siapa yang ada? Okay, Faisal. Faisal. Mana? Faisal ada mikrofon tak? Ada tak? Tak ada mikrofon. Tak ada mikrofon, macam mana nak jawab? Okay, kita try Danish pula. Danish, Danish ada mikrofon tak? Kalau tak ada, kan, susahlah macam ni. Kan? Susahlah kita nak bagi. Ya, kita tanya Danish. Mana Danish? Okay, Danish. Danish. Yes, sir. Ah, ada pun. Okey, Danish. Nombor 1. Cuba bacakan ayat dia. Lepas tu bagi jawapan dia. Lepas tu saya nak tanya awak. Okay, kenapa sir jawapan dia macam tu? Ha, okey, nombor 1. Go. Ia mengalami sakit perut kerana makan sos cili secara berlebihan. Okey, jadi jawapan awak apa? B. B, sos cili. Okey, kenapa jawapan awak B, Danish? Sebab kenapa bukan chili sauce? Sebab chili sauce tu bukan hukum DM. Ah, okay. Chili sauce bukan hukum DM. Betul. Chili sauce bukan hukum DM. Tapi chili sauce ni bahasa Melayu ke bahasa Inggeris? English. English. Very good. Dan, okay, satu lagi Danish. Sekarang ni, bila kita bercakap, bila kita cakap tentang perkataan ini, kita cakap tentang sauce ke kita cakap tentang chili? Sauce. Sausnya, very good. Okay, so Danish, sos apa yang awak tahu wujud di Malaysia? Sos cili lagi? Sos, sos kicap. Sos kicap sos, ya? Okay, sos kicap lagi? Tomato. Tomato lagi? Lagi-lagi dua? Takkan tiga je. Sos pizza. Sos pizza. Sos pizza. Sos pizza. Sos pizza macam mana? Sos Thai. Ha. Kita ada banyak lagi. Sos ikan, black pepper, barbecue, apa nama? Barbecue, tiram. Ha, dan macam-macam lagi. Okay. Jadi, Danish. Betul jawapan Danish. Nombor 1 ialah B. Very good. Okay, terima kasih Danish. Sama. Okay, alright. Siapa nak lagi? Nombor 2.
Okay, kita tanya Faizal balik boleh? Faizal, mana Faizal? Faizal, Faizal. Faizal, saya tak tahu itu nama awak ke ataupun ataupun bukan ke. Okay, Faizal, awak dah unmute. Mana Faizal? Faizal? Tak dengar suara pun? Tak ada pun? Tak ada. It's okay. Tak apa. Mungkin awak tak connect betul-betul kot. Okay. So, kita tanya siapa lagi ni? Kita tanya Auni lah boleh? Kita tanya Auni Zarifah. Auni Zarifah. Assalamualaikum, sir. Waalaikumsalam. Oh, slownya suara dia. Awak baru bangun tidur ke? Kat ofis ibu. Oh, kat ofis ibu. Sorry. Okay, nombor dua. Dia melanggar disiplin telah dikenakan hukuman kelas tahanan. Manakala Ahmad boleh dikenakan hukuman rotan. Okay, alright. Jadi, jawapan, mana satu jawapan yang betul? Jawapan dia B. B. Okay, kenapa awak cakap B jawapannya? Sebab melanggar hukum DM. Melanggar hukum DM. Semua orang punya jawapan macam tu kan sekarang? Melanggar hukum DM. Yang A melanggar hukum DM. Okay. So, yang mana satu? Okay, saya nak tanya Aumi. Okay, yang mana satu kata nama? Pelajar ke lain-lain? Pelajar. Pelajar, very good. Jadi pelajar tu yang kita kena sebut dulu. Barulah kita boleh sebut lain. Ha, very good. Terima kasih, Auni. Sama. Sorry ganggu dekat ofis ibu. Kena salam ibu. Okay. Alright, seterusnya. Okay, Amira. Kita try. Yeah. Nurul Amira. Amira Zulkifli. Nama awak sama macam nama sepupu saya. Okay, Amira Zulkifli. Yes, sir. Assalamualaikum. Boleh rapatkan sikit mikrofon awak? Boleh. Boleh. Okay, terus nombor tiga. Bapa mendapatkan rawatan di poliklinik Hidayat pada setiap bulan. Okay, jadi jawapan awak apa? A ke B? B. Ha? B. Okay, kenapa jawapan awak B? Saya dah tahu dah apa jawapan awak. Kenapa jawab apa awak? Tak boleh gugur. Ya, betul. Sebab A, kan? Sebab A melanggar hukum DM. Okay. So, sekarang ni kan, Amira, kita nak bercakap tentang Hidayat ke kita nak bercakap tentang poliklinik? Ya. Yeah. Nama saya Adira, bukan Amira. Bukan. Oh, Amira ialah kakak awak. Okay. So, Adira. Adira, ya? Adira. Adira. Okay. So Adira. Okay. Sorry Adira. Okay. So Adira, sekarang kita tengah bercakap tentang Hidayat ke kita bercakap tentang poliklinik? Hidayat. Poliklinik. Kita bercakap tentang poliklinik. Kerana apa? Kerana ayah, kan, bapa mendapatkan rawatan. Rawatan di mana? Rawatan di poliklinik. Jadi poliklinik tu siapa yang punya? Siapa yang punya, Adira? Tahu. Hidayat lah yang punya. Kan? Poliklinik Hidayat. Jadi sebab itu, kita dapat poliklinik Hidayat punya jawapan. Okay, very good. Terima kasih, Adira. Okay, seterusnya kita tanya Dia. Okay, Dia. Mana Dia? Ada berapa banyak Dia di sini? Oh, ada satu. Oh, ada beberapa. Ada Aimi Dia dengan Dia Alia. So, kita tanya Dia Alia lah. Okay, Dia Alia. Yes. Apa khabar? Baik. Baik. Okay. Nama terus saya Damia, sir. Apa? Nama saya Damia, sir. Nak Damia. Okey, minta maaf ya. Okey, Damia. Okey. So Dia siapa? Dia kakak saya. Kakak awak. Okey. Damia. Okey, Damia nombor 4 Damia. Emak memasukkan telur kuning ke dalam adunan kek itu sebelum membakar kek tersebut. Okey, jadi jawapan awak apa? Telur kuning. Telur kuning. Okey, kenapa awak cakap pasal telur kuning? Kenapa awak cakap telur kuning? Sebab di melanggar hukum. Oh, memang semua lah sekarang. Oh, bijaknya anak-anak saya sekarang ni. Bila kita tanya, kenapa ya jawapan kita begitu? Sebab dia melanggar hukum DM. Oh, berilmiahnya punya jawapan.
Okay, betul. Tapi betul. Jawapan tu dah betul. Cuma kita perlukan explanation yang lebih, boleh? Okay, so Damia. Damia kan? Okay, Damia. Okay, jawapan awak apa tadi? Telur kuning, betul? Betul. Okay, jadi so sekarang ni kan untuk telur, kan Damia, kan telur dia ada dua jenis tau. Bila kita cakap tentang telur kuning, okay, kita bercakap tentang apa sekarang ni? Telur. Telur. Telur tu jadi kuning ni apa? Yang menerangkan. Yang menerangkan. Okey. Jadi kalau kita cakap tentang telur kuning, adakah telur itu yang berwarna kuning? Iya. Iya. Okey. Jadi adakah kita buat kek dengan memasukkan telur, sebiji telur berwarna kuning? Iya. Ah, sebenarnya kan bukan tau Damia. Ah, kan sebab okey, boleh tak sebetulkan awak? Boleh. Boleh. Okey, so sebenarnya okay, jawapan kalau kita nak bercakap tentang yolk kan, okay, very good. Ni bila kita nak bercakap tentang yolk, okay, yang kuning dalam telur kan ada kuning dia kan. Dia bukan telur kuning tau, tetapi kuning telur. Okay. Ini jawapan dia, kuning telur. Okay. Jadi kalau macam contoh kita nak bercakap tentang putih telur, putih yang ada kat telur tu, dia jawapan dia putih telur. Okay. Macam tu Damia. Okay. Alright, terima kasih Damia. Semua jawapan B ke? Sepatutnya tidak. Sepatutnya bukan semua jawapan B. Okay, Rajizriya nak cuba. Okay, kita try ya. Okay, Faiz. Lagi kita try Faiz pun dah boleh. Okay, Faiz Haziq. Lepas tu kita try Raja. Okay, sekejap. Faiz. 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 Faiz Haziq. Faiz Haziq ya? Faiz Haziq. Hello, sir. Hello. Okay. So, Faiz, nombor 5. Emak menggunakan untuk menambahkan keenakan masakannya. Okay. Jadi, apa jawapan dia? Serbuk cili. Serbuk cili. Okay. So, saya tahu awak nak jawab apa. Kan? bila saya tanya kenapa. Okay. So, kenapa bukan A? Bukan. Sebab kita nak cakap pasal serbuk, bukan nak cakap pasal cili. Saya suka jawapan awak. Yes. Saya nak jawapan yang itulah. Okay. So, apa? Kita bercakap tentang apa? Kita nak cakap pasal serbuk. Kita bercakap pasal serbuk. Very good. Jadi serbuk apa, Faiz? Serbuk cili. Serbuk cili. Very good. Jadi barulah betul hukum DM dia. Betul tak, Faiz Aziz? Betul. Betul. Okay. Very good. Jadi jawapan dia ialah B. Terima kasih Faiz. Sama. Okay, right. Jadi macam tu. Tahu, jawab macam tu tau. Bila saya tanya kenapa bukan ni, bolehlah awak jawab sebab dia melanggar hukum DM. Kan? Kan Adam, kan? Baiklah. Okay. Belum salin. It's okay. Tak apa. Kan? Kita buat sama-sama. Tak payah salin pun tak apa. Okay. So kita try Raja pula. Okay. Raja Zuyin. Raja Zuyin. Hai, sir. Hello, assalamualaikum. Okay, nombor 6. Satu rampasan mercun terbesar telah berjaya dilakukan oleh Jabatan Kastam Perlis. Jabatan Kastam Perlis. Okay, so jadi jawapan awak A ke B? A. A, very good. Okay, jawapan awak A. Kenapa bukan B, Raja? Kenapa bukan B? Sebab melanggar hukum DM kan? Okay, jadi kenapa jawapan awak A, Raja? Okay, bila kita cakap tentang Jabatan Kastam Perlis, kita tengah bercakap tentang apa sekarang ni? Kita bercakap tentang jabatan. Mana Raja? Raja? Hello. Hello. So kita bercakap tentang apa sekarang ni? Kita cakap tentang Jabatan Kastam ke kita bercakap tentang Perlis? Tentang jabatan. Yes, Jabatan Kastam. Okey. Jadi Jabatan Kastam diterangkan oleh
Perlis kan? Ha, Perlis tu yang menerangkan jabatan kastam. Sebab apa? Sebab kita ada banyak jabatan kastam. Betul tak? Raja, kita ada jabatan kastam Perlis, jabatan kastam Perak, Negeri Sembilan, Melaka, Sabah dan banyak lagi. Okay, very good. Terima kasih Raja. Sama, sir. Okay, last one. Okay, kan ada pun kan jawapan A. Okay, last one kita try. Okay, Marissa. So, okay, siapa yang nak jawab? Cikgu minta maaf tau. Cikgu tak boleh bagi semua. Sebab apa? Sebab kita ada 7 je soalan kita. Okay, tak apa. Awak nak jawab, awak masuk kelas. Kan? Kelas kita ada banyak soalan. Jadi, semua orang boleh jawab. InsyaAllah. Okay? Alright. Mana Marissa? Marissa is Arissa. Marissa is Zara. Marissa. Ya, yeah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gelak pula. Jawablah salam dulu baru gelak. Okay, Marissa nombor 7. Dia membuka gerai menjual goreng keripik di hadapan rumahnya untuk menambahkan pendapatan. Mendapatkan pendapatan. Okay. Alright, jadi dia menjual sekejap. Dia tak ada jawapan kat sini kan? Okay. So, bayangkanlah ya. Bayangkan ini dia punya yang segaris. Okay. So, yang bergaris ni betul ke salah, Marissa? Salah. Salah. Okay. Jadi, kita tahu goreng keripik salah. Jadi, jawapan dia apa? Keripik goreng. Keripik goreng. Okay. Kenapa jawapan dia keripik goreng? Jangan cakap disebab sebab A tu melanggar hukum DM. So, kita semua tahu. Okay. Kenapa keripik goreng? Sebab dia nak cerita pasal keripik. Very good. Dia nak cerita pasal keripik. Jadi keripik itu di apa? Digoreng. Digoreng. Very good. Sebab keripik itu digoreng. Okay. Ada tak keripik lain yang kita tahu? Ada. Apa? Apa keripik yang awak tahu? Apa? Keripik. Keripik apa yang kita tahu? Tak tahu. Tak tahu pula. Kita ada banyak kan? Okay, kawan-kawan awak ada tolong. Okay, kita ada keripik bawang, keripik pisang, keripik ubi, keripik apa lagi? Apa keripik Marissa? Keripik kentang. Keripik McD. Keripik McD. Okay. Apa lagi awak tahu? Keripik apa? Keripik pisang dah. Dia tahu. Keripik pisang je tahu. Okey. Nanti minta mak awak belikan banyak sikit keripik untuk awak. Okey. So that kita tahu banyak-banyak keripik. Okey. So ada tanya, sir, kalau keripik ikan boleh tak? Kalau ikan jarang kita pakai keripik. Biasanya ikan, ayam, udang. Kita pakai apa Marissa? Keropok. Keropok. Very good. Bagus. Okey. So keropok. Jadi apa beza keropok dengan keripik? Siapa tahu? Marissa tahu tak apa beza keropok dengan keripik? Keropok tu untuk macam ikan dengan ayam kan? Ikan dengan ayam. Jadi keripik? Keripik tu macam keripik pisang, keripik bawang. Okay. Jadi biasanya keripik ini ialah daripada tumbuhan, asas tumbuhan. Dan biasanya keripik kita tak campur dengan tepung. Tapi kalau keropok, terima kasih. Siapa-siapa yang tengok TikTok saya, dia tahu. Okay, biasanya keropok tu daripada haiwan. Kan? Keropok tu daripada haiwan dan kita tambah tepung. Barulah dia jadi keropok. Okay, so ada satu lagi soalan. Okay, terima kasih Marissa. Sama. Okay, one more question. Ada yang tanya tadi, sir, boleh tak tolong terangkan macam ni? Okay, so kita tahu goreng keripik dengan keripik goreng, apa beza dia? Kalaulah saya cakap, okay, antara goreng pisang, okay, antara goreng pisang dengan pisang goreng, yang mana betul? Goreng pisang dengan pisang goreng. Yang mana betul? Pisang goreng. Yang mana betul? Goreng pisang ke pisang goreng? Dua-dua betul. Tak bolehlah dua-dua betul. Kita nak bercakap tentang makanan. Kita nak bercakap tentang makanan. Yang mana yang betul? Adakah goreng pisang? Atau adakah A ataupun B? A ke B? Semestinya
pisang goreng. Kan sebab apa? Sebab kita bercakap tentang pisang. Jadi pisang itu apa? Pisang itu digoreng. Ha, kalau kita cakap tentang goreng, kan goreng apa? Ha, ini adalah perbuatan. Very good Adam Adha, walaupun dia dah besar. Okay. So, goreng ini adalah perbuatan. Jadi kalau macam contoh, ibu sedang menggoreng apa? Ibu sedang menggoreng pisang. Nah, barulah betul. Okay. Alright. Okay. Jadi selesai dah kelas ilmu free kita. Okay. Jadi ada apa-apa soalan tak untuk hari ini? Ada apa-apa soalan tak? Okay. Jadi kalau tidak ada apa-apa soalan, jangan lupa ada beberapa lagi kelas kita kan lepas ni. Okay. Kita ada beberapa lagi kelas ilmu free awak dengan Cikgu Daniel untuk bahasa Melayu. Nama TikTok apa? Awak boleh cari Daniel SK, DANIELESKAY. Cari je. Okay. Alright. Okay. So, itu sahaja. Jaga diri. Jangan nakal-nakal. Okay. Bye. Assalamualaikum. Okay. Ye, nak tanya apa tu? Okay. Jangan lupa makan malam. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Ha? Umosa, I love you too. Bye. Umosa berapa? 31. Tahun depan dah 32 dah. Awal tahun. Nama IG apa? Nama IG pun Daniel SK juga. Cari je. Adalah tu. Okay. Alright. Berdasar bila? January. Okay. Alright. Bye-bye. Ah, ha, saya cakap seling. Okay. Nanti awak boleh follow Adam Adha. Ya? Adam Adha tu abang awak. Adam, saya pun tak tahu macam mana Adam boleh masuk. Okay, bye-bye. Okay, assalamualaikum. So, okay, dah tak ramai, saya boleh unmute. Okay, bye semua. Bye. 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 Bye